Okay, Assalamualaikum, saya Johan dan um, kita bertemu lagi pada tahun 2024. Saya rasa masih belum terlambat untuk saya ucapkan selamat tahun baru pada tahun 2024. Okey, tahun 2024 ni orang kata. Ada yang macam-macam lah, Dia ada yang kata yang mencabar, ada yang kata biasa-biasa Ada yang kata business as usual, ada yang kata stabil dan sebagainya Okey, regardless whatever happen, apa yang berlaku dekat luar sana Sebenarnya apa yang berlaku dekat luar sana adalah benda yang kita tak boleh nak control Tapi banyak benda yang sebenarnya kita boleh control Dan kita cuma fokuskan pada benda-benda yang kita boleh control pada tahun 2024 ni So, untuk tahun 2024 ni, uh, mandangan kita masih lagi dalam mood tahun baru Saya percaya ramai mungkin uh, ada buat New Year's Resolution ataupun mungkin ada yang recycle New Year's Resolution daripada tahun lepas Ada ada kadang-kadang ada -kadang orang tanya um, What is your New Year's Resolution? Untuk buat New Year's Resolution tahun lepas eh? So, tahun lepas tak dapat Ada yang recycle dah 8 tahun, 9 tahun pun recycle lagi eh? Okay, um, so hari ni kita nak bicara sikit tentang uh, Apa Azam Tahun Baru ataupun New Year's Resolution eh? Azam Tahun Baru eh, yang mana Uh, biasanya bila cakap pasal azam tahun baru Adalah benda yang kita nak capai pada tahun ni eh. dan, uh, Satu perkara yang saya nampak Apa yang biasanya orang letak azam tahun baru Adalah kita letak benda-benda yang macam generik eh. uh, Saya nak dapat income lebih Saya nak lebih kurus Saya nak um, uh, uh, Apa lagi uh, Nak aktif Nak sukan Nak uh, bisnes nak kencang dan sebagainya Kadang-kadang dia, dia jadi generik Yang mana uh, biasanya kita boleh tengok eh, Uh, lebih kurang lah eh, kalau kita Tanya lima orang, apa Azam Tahun Baru lebih kurang sama je. So, ini menyebabkan Azam Tahun Baru yang saya rasa kurang efektif sikit. Sebab apa? Dia macam lebih kurang macam copy paste. Dia macam company lah. Company ada vision, mission, ada values. Kenapa ada vision, mission and values? Sebab company lain semua ada. So, sebab company lain semua ada, kita pun nak kena ada juga. Okay, so bila kita copy paste, dia akan menjadikan Azam Tahun Baru ataupun kita punya New Year's Resolution tadi tu mungkin kurang impactful dan kurang power. So, saya nak cerita sikit kenapa, kenapa New Year's Resolution... Kadang-kadang Bukan kadang-kadang Kebanyakan yang saya dapat Feedback Lepas kita tanya Daripada bulan uh, Jun dah bulan Oktober um, What is your new resolution And how is your progress Towards it Ramai yang kadang-kadang Dah lupa Azam tahun baru Nak pergi gym uh, ada, ada, ada kajian kata eh. uh, Pada bulan Januari ni Statistik Mengatakan uh, Pendaftaran Orang pergi gym tu Sangat-sangat tinggi Okey, Siapa yang buat bisnes Gym ni Kita boleh nampak Pada uh, registration untuk orang jadi um, untuk dapatkan membership sangat-sangat tinggi sebab apa? sebab Azam tahun baru semua nak pergi gym tahun baru eh tapi bulan kedua bulan ketiga macam sendu je eh. lepas tu dia punya membership dies off naturally macam tu ok so aa um, How, can, how um macam mana kita nak nak fokus untuk untuk capai azam tahun baru kita eh okey yang pertama sekali kita kena bezakan uh, ada dua um, dari segi strategi ni ada dua ada dua benda eh uh, biasanya kita cakap pasal azam tahun baru ni dia ada strategi dia ada implementation ataupun strategi dia ada execution eh so yang susah ni sebenarnya implementation ataupun execution kalau kita, kita nak design kita nak listkan tu macam sangat senang eh macam mana kita nak implement tu so first of all kita kena bezakan dua dua, dua konsep yang simple eh yang pertama sekali adalah um uh, Uh, stroke of a pen strategy dan satu lagi adalah behavior change punya strategi. Okey, apa tu stroke of a pen strategi? Stroke of a pen ni kalau kita sign, kalau kita, kita kata kita nak dan kita sign satu dokumen ataupun kita buat satu arahan ataupun kita buat satu um, uh, satu buat satu request, benda tu akan berlaku eh. Contoh of stroke of a pen punya strategi adalah nak beli rumah katalah kita azam tahun baru nak beli rumah and kita memang dah ada duit dekat dalam bank ataupun kita dah mampu untuk buat uh, loan kita cuma pergi uh, cari uh, property agent ataupun kita pergi cari developer-developer uh, yang memang ada jual kita ambil pen kita sign Okay, memang terus akan berlaku. InsyaAllah akan berlaku. Eh. Ataupun in, in a certain leadership role ni, kadang-kadang kita sign je. Eh. Contohnya macam kalau kita kita seorang menteri, kita sign satu dokumen, benda tu akan berlaku. Eh. Okay, so uh, contoh kita nak beli company baru. Okay, ni semua require stroke of a pen. Dan kalau kita ada resources yang unlimited, kita ada duit yang banyak, kita ada... Um, kita ada uh, orang kata aset yang tinggi dan sebagainya memang stroke of pen ni memang sangat-sangat mudah eh? kalau kita kata kita nak ada satu nak ada juta ni kita ada rumah tiga biji kita jual dua biji rumah memang kita boleh jadi jutawan on that spot eh? stroke of a pen okay, tapi ada satu lagi strategi dia panggil behavior change eh? behavior change ni um, adalah benda yang memerlukan kita ubah kita punya behavior ataupun kita punya tabiat ataupun kita punya perilaku hari ke hari eh? contohnya kita nak bersenam contohnya kita nak pergi gym tadi eh? so kita tak boleh nak stroke of pen uh, kita nak register okay that is stroke of pen eh kita sign borang bayar duit confirm dapat eh tapi untuk kita uh, disiplin uh, untuk kita show up uh, itu bukan satu perkara yang mudah eh kita nak pergi nak baca buku contohnya ada yang letak soal, uh, apa strategi apa azam tahun baru nak baca uh, buku nak baca 50 buku tahun ni 52 buku tahun ni satu minggu satu eh okay, tapi kenapa susah nak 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 stroke of pen ni nak nak beli senang eh kita sign ataupun kita order ataupun kita pergi kedai buku kita swipe credit card nak beli 52 buah buku ni memang sangat mudah tapi nak konsisten membaca okay, itu tidak mudah eh so um, ada beberapa perkara juga yang kita perlu perlu uh, kenal pasti yang bila kita nak buat azam tahun baru eh kenapa kadang-kadang uh, orang fail adalah disebabkan oleh kadang-kadang uh, kita letakkan uh, ada 10 ada 20 uh, 30 azam tahun baru eh kita nak pergi gym kita nak um, apa berlari tiap-tiap pagi lepas tu kita nak baca buku um, dua jam satu hari lepas tu kita nak berzikir kita nak uh, solat tahajud lagi ya, apa solat duha lagi lepas tu kita nak breakfast um, apa kata nak prepare breakfast kat rumah so kalau kita tengok benda-benda macam ni kalau kita perhatikan uh, banyak terlalu banyak sangat terlalu banyak so bila apabila ada terlalu banyak sangat kita benda kita nak buat kita akan kita akan lose focus. Uh, kita nak meditate lagi. Uh, nak meditate dah 20 minit. Lepas tu nak jogging lagi uh, 30 minit. Nak baca buku lagi 30 minit. Lepas tu... Um Kebiasaannya, okay, bulan hari, hari pertama, hari kedua, hari ketiga tu mungkin dia mudah lah Tapi hari keempat, hari kelima dia susah nak sustain eh. Okay, so one of the thing yang, yang um, kita kena faham adalah There is one thing called the law of diminishing return The law of diminishing return mengatakan uh, sekiranya kita ada goal Dan kalau kita ada goal, um, kita let set goal dua atau tiga Dalam masa satu-satu uh, jangka masa, yang tak semestinya setahun Satu-satu ya, jangka masa, mungkin tiga bulan, mungkin lima bulan Kalau kita letak dua, tiga goal, kemungkinan kita akan capai 2-3 gol juga. So kalau kita ada 4 hingga 10 gol, kemungkinan kita akan capai mungkin 1 gol. Okey, tapi kalau kita ada 10 dan ke atas, kemungkinan kita akan capai kosong. Okey. So, okay, this is what we call law of diminishing return. Eh? So, lagi banyak kita punya goal yang kita sasarkan dalam satu-satu masa, dia akan uh, menyebabkan kita kurang fokus sebab apa sebab kita sibuk kita sibuk kita ada kerja kita kita ada anak-anak kita nak take care of kita ada a um, okey rutin-rutin harian yang yang memang kita kena buat kita ada boss yang kita nak report kita ada family kita nak serve Okay, banyak benda kita nak buat so the best thing adalah kita kena focus on a few uh, goals yang very very uh, orang kata uh, kita nak uh, priority kita nak priority eh pada satu-satu masa eh So, bila kita cakap pasal priority ni, priority adalah satu perkataan yang pada dulu-dulunya, dia adalah priority. Eh. Dia tak ada priorities. Okay, priorities ni uh, rasanya dalam uh, beberapa puluh tahun yang kebelakangan ni, eh, kita kata lebih daripada satu priority. Eh. So, seeloknya -se uh, priority ni kita kurangkan, mungkin maksimum tiga, kalau boleh dua. Contohnya, kalau kita kata kita nak, uh, nak establish a new habit of reading books kita tolak tepilah sekejap uh, kita punya goal on kesihatan contohnya ataupun goal on uh, meditation so kita fokus on satu sahaja ataupun dua yang memang betul-betul kita boleh buat sampai benda tu dah jadi rutin kita dah jadi macam tanpa kita sedar kita dah lakukan mungkin kita boleh tambah okay, mungkin bulan tiga bulan empat bulan lima kita boleh, boleh um, masukkan satu lagi uh, kita punya fokus yang baru eh. so macam mana kita nak identify fokus ni What is the most important currently? Sekarang ni, sekarang ni apa yang penting kalau kita buat dia akan uh, memberi impact paling tinggi pada diri kita. Eh. Contoh kalau lah tahun lepas kita dah tengok oh kita ni semput kita ni tak ada tak ada stamina kita mungkin uh, cepat lesu okey mungkin tahun ni first thing yang kita nak fokus adalah tentang kita punya stamina goal goal kita adalah lebih kepada kesihatan kita eh kita nak berlari dan sebagainya eh. tapi kalau kita tengok macam alamat kita ni stagnan lah tak bergerak ke mana-mana dalam hidup kita eh so mungkin kita nak upgrade kita punya knowledge kita punya growth eh so mungkin kita boleh letakkan baca buku sebagai kita punya uh, a new year's resolution eh so kita kita letak satu resolution ni uh, ber Dasarkan apa yang penting bagi kita buat masa sekarang yang mana kalau kita buat dia akan merubah trajektori hidup kita eh. okay that's uh, how I think we should focus on kita set kita punya New Year's Resolution sebab itu sebelum kita set New Year's Resolution ni kita nak kena tengok apa yang berlaku pada tahun lepas okay uh, the best thing sebelum kita letak New Year's Resolution adalah kita uh, refer balik kalender kita, kita refer balik kalau ada Facebook ke, kalau ada Instagram ke yang yang biasa upload gambar kita ada momen-momen yang kita selalu upload gambar dan kita tengok balik daripada bulan Januari sampai bulan uh, Disember 2023 20, 20, 20, 20, 2023 Uh, apa yang kita dah buat apa yang kita dah lakukan eh, supaya kita tengok balik kat situ uh, a few things yang kita tengok eh. kita biasanya kita kita akan ingat emotions eh. dan kita perhatikan emotion kat situ eh. apakah emotions yang berlaku pada ketika itu adakah kita happy adakah kita sedih kita disappointed adakah kita marah adakah kita suka kita tak suka so kita tengok balik dekat emotions kat situ kita apa yang fulfill apa yang tak fulfill eh. dan daripada situ kita buat satu reflection dan daripada reflection situ kita akan nampak ah tahun lepas ada satu benda yang kita tak buat lagi ataupun tahun, tahun lepas ini benda yang kita buat memang memang bagi kesan kepada kita ya eh. so daripada situ kita boleh uh, design ha ah, okay, design kita punya new Year's resolution ya eh. dia sama juga macam kalau kita nak buka wes eh. kita kita ada destination eh. kalau kita goal is a destination eh. goal is a destination dan um, once kita dah sampai satu destination, kita lah destination yang baru. Eh. So that's what uh, we mean by focus. Eh. Kita focus on satu direction. So dah sampai dekat satu destination, barulah kita cari destination yang baru untuk kita pergi seterusnya. Okay, tapi sebelum kita sampai destination tu, kita nak tahu kita dekat mana sekarang. Okay, where we are. So macam kita juga kita buka Waze. Wes kena tahu kita kat mana sekarang. So kalau kita nak pergi ke Kuala Lumpur dan kita tahu kita dekat Melaka, so barulah dia boleh bagi direction. Okey, bagi direction untuk mencapai kita punya goal ataupun destination tadi tu. Tapi kalau kita tutup kita punya location tu eh, kita tak tahu kita dekat mana sekarang. So Wes pun pening kepala, tak boleh nak bagi kita suggestion eh. So um, first thing yang kita nak kena tahu sebagai uh, sebelum kita set goal adalah kita kena tahu destination kita sekarang dekat mana dan apa yang uh, dah okey apa yang lacking pada kita And kita letak what is one thing One thing or two things yang kita buat Memang akan totally merubah hidup kita So that's how we set goals Okay once kita dah set goals um, Another thing is actually uh, Biasanya kita set goal kenapa lepas dah 2-3 bulan Kita lupa is because of kita tak buat uh, Proper tracking eh. Sebab tu dalam organisasi selalu kita buat quarterly review, monthly review. Okey, kenapa kita ada monthly review, quarterly review ni adalah untuk tengok balik kita punya progress kepada goal kita eh. Dan yang paling penting sekali dalam kita capai kita punya goal adalah kita perlukan accountability eh, accountability. And sometimes accountability ni dia lebih mudah kalau kita ada orang lain yang make us accountable. Sebab tu kebanyakan orang dia hire coach. Kenapa? Your coach will make you accountable. Sometimes kita ada group yang kita share kita punya journey eh, biasanya orang-orang yang yang berjalan dia ni dia ada circle-circle dia yang mana dia boleh share uh, dia macam selesa untuk share dekat dengan dia punya circle-circle yang ada ni so dia circle-circle ni sebenarnya make them accountable sebab kita nak report <laughs> maybe sebulan sekali kita jumpa kita nak report kepada kita punya circle apa apa progress kita eh so that's where the push is eh when there is a pressure there is a progress okay saya repeat when there is a pressure there is progress so we have to make things um uh, make uh, ourselves accountable To someone or to somebody. And then only kita akan bergerak uh, towards that progress. Eh? So, uh, saya wish you all the best uh, pada tahun 2024. Dan semoga az apa sahaja azam ataupun matlamat baru yang kita letak pada tahun 2024 ini akan berjaya buat anda. Dan insyaAllah kita jumpa lagi dalam video akan datang.